Bercakap mengenai perjalanan pulang ke kampung, jangan lupa untuk anda menyemak keadaan status kesesakan jalan raya, terutamanya anda boleh menyemak menerusi tweet yang disediakan oleh PLUS Malaysia dan juga pelbagai kempen keselamatan lebuh raya sempena sambutan Aidilfitri tahun 2022 telah pun dijalankan dan juga akan dijalankan sehingga selepas tempoh hari raya. Jadi ini adalah antara laman web yang anda boleh ikuti dan juga Twitter LLM dan juga PLUS Malaysia untuk mengetahui keadaan trafik ketika kita pulang beraya. Pastikan anda pulang beraya dengan selamat.